at it. Habis ya? Nak buat di batu tu. Bom kat tempat tu jang. Bom. Ujung-ujung batu, ujung-ujung batu jang. Semua pergi bawah batu tu. Kalau tak kamu kena bom mana. Nah, knock. Knock, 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 knock. Nah, dua. Last guy. Last guy, last guy, last guy. Knock, knock. Oh. Mati. Enemies ahead. Hey, ada sini sini. Watch out. Satu satu. Orang di. Orang orang di. Tutu di kanan. Mana tanda pokok jang? Watch out! Watch out! Watch out! Atas tu no, atas tu no. Mata lihat atas sekali satu orang. Watch out! Dia tu. Dia lo, ada lo. Watch out. Dapat tembak set lagi. Thank you.
Satu lagi kat luar. Kimbek. Jangan panggil aku kimbek. Aduh. Oh, smoke kau, baby. Yo, smoke watch out. Jangan dekat sana, batu atas. Smoke kau, baby. Watch out. Tadi kami yang nembak. Ada lokar. Nih. Nah.